yang bonus to. Sengaja nak pulang, mau kau syuting aninya. Hapoi ni, sarita kondor aji aramuni kau boleh su. Aji amar masuk juta nonton alohi apse. Kalu kalu soli aji jauh beli kata kau sekitar karang ini kata poin muli apsu. Kakak soli kita ansu, kita umur kurang soli baru. Mau beli kau lihat bela amar kurang soli. Ti kore sai taksu baru. Azuri nore. Nuliya upaya ni nuli tu kiri meh tu. Sekarang kau tahu jadi pare aji tu. Abi nak nak hari ini. Ah, ini tu sangat khusyuk baru. Apa pare? Jano, kami jaya suri tolong abang. Tolong abang. Hei, tolong tolong. Ah. Mau apa tu tak? Biar mana? Lah lah deh. Oi di. Kita nak kau nak. Aku mana? Soko. Apa dah? Apa? Iba bodoh tak? Kata hari tu pun hari ni, kena? Shooting kau mana? Apa tuan leh situ? Kena laksi tu lihat kori. Laksi, laksi. Almar, ulti kori tu di bawah mana? Kau buat mana? Dah lah. Hai nak? Sungguh la suatu shooting. Keriya sungguh. Cukup kuih bawang, cukup kuih di. Tiada kuih di kuala dulu. Aku mana? Ah, ah. Hey, hey. Kamera, oh sudah. Dah. Oh, sahun baca dah. Hello, hai. Isteri saya. Hai, tak. Mana kita? Tepat, tepat, tepat. Mana kita? Tepat, mana? Tepat, tepat, tepat. Tepat, tepat, tepat. Tepat, tepat, tepat. Tepat, tepat, tepat. Tepat, tepat, Start. Ha. Tak.